그렇게 좀 잡으러 갈 텐데, 응? 아, 어디서 이 땅이 날라가. 야, 오상민 영장 아직 안 나와? 어? 아직이요. 네. 선배, 영장 기각됐대요. 뭐? 아이, 검사 입장. 성준, 목이 왜 그래? 아니, 왜 집간이 목줄이라도 하고 다녀? 어떻게 할 수 있겠나? 어떻게든 날 죽이려 등진 걸 찾아야 돼. 맞아. 목격자가 진짜. 살리라고? 그 인간 죽으면 석인도 죽어. 어떻게든 날 죽이려 등진 걸 찾아야 돼. 거기서 살해당하기 아니면 시킨다. 보든대 그 공장. 대체 혼자 뭘 수사했던 거냐, 아무가. 자성 사자란 놈의 흉거를 망각해. 너 대체 뭘 알고 다녔던 거야? 뭐 있었어? 나도 얼굴이란 게 있었으면 좋겠군. Saya akan pastikan kabinet ini menekankan budaya kerja berprestasi tinggi. Justru, setiap kementerian perlu membuat perancangan jangka pendek dan jangka panjang serta mencapai sasaran yang ditetapkan. Untuk itu, setiap kementerian perlu membuktikan pencapaian awal mereka dalam tempoh 100 hari pertama. Thank you.
keselamatan rakyat dan kedaulatan negara merupakan perkara asas bagi memastikan keamanan dan kestabilan Malaysia. Antara inisiatif yang akan dilaksanakan merangkumi langkah menambah baik kesiapsiagaan kawalan sempadan dan penguatkuasaan, mempertingkatkan ketenteraman awam, mengukuhkan keselamatan dan pertahanan cyber serta menjaga kebajikan anggota. Saya akan pastikan langkah yang lebih tegas akan diambil untuk melaksanakan pelan menyeluruh dan memperkukuhkan Ops Benteng bagi menghalang pendatang asing sampai.